بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا Ashhadu an la ilaha illallah wahdah La sharika lah Wa ashhadu anna sayyidana muhammadan Abduhu wa rasuluh Salatan wa salaman ala rasulillah Habibina wa syafi'ina Muhammad ibni Abdillah Sallallahu alaihi wasallam. sallam وعلى آله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي il azim amma ba'd muslimin dan muslimat rahimakumullah bertemu sekali lagi di dalam program mencari cahaya hidayah dan petunjuk daripada Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan cahaya inilah cahaya petunjuk dan hidayah ini kita akan berjalan di bumi mahsyar cahaya inilah yang akan mengiringi kita yang menjadi teman kita nanti itulah firman Allah pada ayat yang ke-12 Suratul Hadid Allah beritahu kita Yawma taral mu'minina wal mu'minat يسعى نورهم بين ايديهم وبايمانهم بشراكم اليوم جنات جنات تجري من تحتها الانهار Khalidin fiha zalika huwal fawzul azim zalikal fawzul azim ayat 12 surah besi suratul hadid kata allah pada hari ar-mukminina wal-mukminat kamu akan melihat orang beriman lelaki dan orang beriman perempuan yasa ruhum mereka akan bergerak laju Allahu Akbar. Yas'a. Yes ah. Itu yang datang sa'i. Makna lajulah. Jalan laju. Yas'a. Yes ah. Mereka akan bergerak dengan lajunya. Kata Allah. Yas'a yes ah nuruhum. Mereka akan bergerak dengan cahaya mereka yang kita bina malam ni. Cahaya untuk kita. Di mana cahaya itu duduk. Allah sebut dalam ayat itu. Bila kita bergerak di bumi mahsyar. Bila kita melintasi titian sirat. Cahaya yang kita beno di dunia ini. Maka cahaya, hidayah, petunjuk iman dan takwa ini Akan mengiringi kita Dan akan berada bersama kita Di mana Allah sebut dalam ayat itu Baina aidihim wa aimanihim. Cahaya itu akan iring kita semua dia duduk depan kita. Kemudian cahaya itu kata Allah aiman yamin dia duduk di sebelah kanan kita. Depan dan kanan cahaya itu iring kita menuju syurga Allah. Amin ya rabbal alamin. Sambil kita berjalan tu. Sambil cahaya ni iring kita Dikatakan pula ayat yang sama Busharakumul yaum Maka dikhabarkan kepada mereka Kepada lelaki mukmin dan perempuan mukminah ini Yang sedang berjalan dengan cahaya iman Cahaya kuliahnya Cahaya taubatnya Cahaya amal solehnya tiba-tiba dikatakan padanya busyara kumul yaum apa dia busyara khabar gembira basyiran diberikan khabar gembira untuk mereka al yaum pada hari itu jannatun tajri min tahti al anhar kamu akan dapat syurga. Berita apa lagi tuan-tuan tak? Berita apa lagi yang menggembirakan kita? Oh, berita boleh rentas daerah. Oh, lega banyak ak mula-mula tu. Kan? Boleh rentas daerah kita ni kena kepung dah rumah benek putih dah aku. Cucu saya tegok saya. Hai, jidun putih ni. Dia bodek bagi 10 ringgit Saya kata aku putih. Kita tak makan pun aku putih. Aku putih. Tapi kena kepung lama. Dapat berita boleh rentah daerah. Gembira dah Allah seronok boleh pi alok start. Boleh pi jitra. Tidak duk belegak sungai macam ni tu. Habis kuat, pantai merdeka, patah balik. Tak tu lah. Kuliah, pom tak boleh. Pi masjid 50 orang, jenuh berebut. Allah boleh dah, Alhamdulillah. Dapat pula, boleh pula rentah negeri. Allah. Dia ya gembira tu lah. Hak dua dos boleh pula dine in. Nindia dia balik rokok. Duk tarik dalam kedai kopi tu. Topeng tak ada ah, Topeng tak ada gua. okok dengan topeng. Terbakar rambut lah. Oh gembira. Seronok waktu tu. Boleh jumpa mak ayah. Jaga jelah SOP. Kata menteri. Buatlah apa yang patut. Kita jaga kita. Bunyi macam-macam lah istilah. Oh seronok dah. Seronok. Tuan-tuan. Tenggelam seronok tu kecil seronok tu banding bila Allah kata busyrakumul yaum jannatun nak gembira apa lagi okay? syarat kamu besok di mahsyar jalan dengan cahaya tak ada cahaya jam dikhabarkan kepadamu dengan satu khabar gembira jannatun kamu akan masuk syurga tajri min tahti hal anhar aku nak beritahu kata Allah syurga aku tu ada beberapa batang sungai sungai madu sungai susu sungai arak sungai air yang jernih khalidi fiha aku nak beritahu kamu kekal dalam syurga itu kamu tak keluar dah kamu kekal Allah Tuan-tuan, muslimin muslimat, mari kita beno cahaya ini. Dalam perjalanan saya tadi hujan so lebat-lebatnya sampai masuk sempadan tuan-tuan, kering, tak hujan. Confirm wali tuan-tuan. <laughs> saya habis wiper. Gelap. Sampai sungai dua pun hujan ni. Dia masuk matang pau. Oh memang. Wali. Kering tak ada apa. Titik-titik. Titik dua. Ya. Wali nikah lah. Dalam perjalanan tadi. Bila bila fikir tengok hujan lebat. Kita mula bayang dah. Ya. Banjir dah. kedah, teruk dah. Kita mula bayang kota star dah banjir teruk. Kita mula bayang baling. Mula bayang Pendang. Air naik gambar-gambar yang dihantar takak pinggang apa semua Belah-belah malau jitra Maklumlah jitra Kawasan paling rendah dalam negeri ke dah Kita duk bayang tu Terbayang dah lepas ni kita mula nak buat sesuatu Kita nak nak bagi sesuatu yang boleh melegakan orang Kita dah mula terbayang Bantuan-bantuan misi dan sebagainya Benda ni tuan-tuan Muslimin dan muslimat Allah cerita dalam Quran Ini tajuk kita malam ni Allah Ta'ala sebut satu ayat saya nak baca Juzuk 28 Surah Al-Mujadilah Surah 58 Ayat 11 Kita nak nak tengok bagaimana Allah ajar kita 58 surahnya mujadilah surah yang paling istimewa dalam Quran kenapa kenapa surah al-mujadilah surah pertama bagi juzuk 28 kenapa dia begitu istimewa sebab Tuan-tuan muslimin muslimat, tolong hadam Quran. Tolong study sikit Al-Quran. Tolong cari satu ayat. Satu ayat ada empat lafaz Allah. Kecuali Al-Mujadilah. Itu ulama bahas. Itu special dia. Satu ayat tu Empat kali lafaz Allah Mana nak cari Tak ada dah ayat lain Ayat mana Ayat nombor satu sekali Qada sami'allahu qawlallati Tujadiluka <Sessizuk> fi zawjiha Wa tashtaki ilallah Wallahu yasma'u tahawurakumah Inna sami'um basir. ayat nombor satu satu ayat empat lafaz Allah ulama kata hebat saya bukan nak bahaya tu saya nak ajak tuan-tuan Muslimin Muslimat merenung sebuah kisah imam Ibnu Katsir di dalam tafsirnya Tafsir Al-Quranul Azim telah mengambil riwayat dari Muqatil mengatakan bahawa ayat ini turun yakni ayat 11 yang akan saya baca dan kita nak ambil poin dia ayat 11 Al-Mujadilah Turun pada hari Jumaat di Masjidin Nabawi. Cerita dia apa tuan-tuan, muslimin dan muslimat? Kisah berlaku di dalam Masjidin Nabawi. Di kawasan namanya kawasan Sufah. Ahlus Sufah. Bila kita sebut ahlu sufah Madinah maka ia merujuk kepada hampir 80 orang sahabat Nabi yang paling-paling miskin sekali. Kita sebut di Malaysia miskin tegar bawah pada tegar lagi lebih kurang 80 orang yang dipimpin oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu jenis mereka ni makanan tak ada berhari-hari tak makan mereka akan pengsan Abu Hurairah sering pingsan di tepi mimbar mimbar Rasulullah dia sering pingsan di tepi mimbar dan berbuih-buih mulutnya semacam sawan. Lalu sahabat tahu dah dia lapar teruk. Tu Abu Hurairah. Sering pingsan kerana lapar dan mulut dia akan berbuih macam orang kena sawan lapar. Tapi dialah sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis Rasulullah. 5 ribu lebih dia seorang. Abu Hurairah. Tak lapar. Kita punya kenyang tak kedarah siang malam. Hadis ada. Innamal a'malu bin Takat tu berhenti. Sambung, tak samun tak kerti dah. <laughs> tak tahu dah. Takat tu lah. Innamal a'malu bin niyat. Full stop. tu wali dah tu takut kenyang balik rokok lagi, lagi hilang semua mereka special di sisi Nabi kalau tuan-tuan muslimin muslimat masuk satu pintu di masjidin Nabawi namanya Babun Jibril siapa biasa tengok Babun Jibril belakang makam Rasulullah biasa pergi Madinah nampaklah Hak belum pergi, belum sampai Kita doakan Sampailah hendaknya kamu Di dua tanah haram Ziarah Rasulullah Dengan syarat lengkap Dua dos suntikan Kalau kamu tak ada dos Not even a single dos Satu dos pun tak ada Yang kamu ada Dos-dos priyaraha Sanggam kamu ada hak tu Aduk di rumah diam-diam. Dah tak nak vaksin kan? Dah kamu kata vaksin macam-macam kamu tak mau kan? Aduk diam-diam di rumah. Kami nak pi. Kamu tak rindu dengan Nabi kan? Lantak kamu. Kamu tak rindu nak tengok Kaabah? Lantak kamu lah. Tak larat dah kerajaan nak explain bit by bit, detail by detail. Kamu tak nak It is your right to do so. Itu hak kamu. Kamu tak nak divaksin. Hak kamu. Tapi tolong fikir. Kamu tak boleh bawa dua kakimu pijak dua tanah haram. Dua tanah haram yang menjadi saksi penurunan Jibril 13 tahun. Jibril turun naik di Makkah. 10 tahun Jibril turun naik bawa wahyu di Madinah. Kamu tak boleh pijak bumi itu. Ampun maaf, kerajaan Saudi menetapkan dua dos. Kamu tak nak? Itu hak kamu. Kerajaan tak wajibkan. Tapi pikirlah. Apa yang Nabi sebut, siapa yang ziarah aku. Wajabat lahu syafaati. Wajib atasnya syafaat aku. Kamu tak nak syafaat Nabi? Pikirlah. Kamu tak nak ambil? Itu hak kamu. Kamu tak nak sudah. Tapi kamu kena fikir. Dua tanah haram yang mulia. Allahu Akbar. Baik. Belakang makam Nabi. Tepi makam Nabi itu babun bakiak. Ah. Dan kita berjalan. Masuk. Oh, lelaki boleh bayanglah. Kita masuk babun salam. Jalan kan. Rasulullah belah sini. Kiblat okay, sana. Ujung tu ada pintu babun bakiak. Ah. Pintu bakiak. Ah. Kita keluarlah. Dah bagi salam, kita keluar. Pintu bakiak. Belakang pintu bakiak, ada satu pintu. Belakang dia, dia panggil Babun Jibril. Pintu Jibril. Atau dinamakan juga Babun Uthman. Pintu Uthman. Kerana di situlah tapak rumah Sayyidina Uthman. Situ. Bila kita enter pintu tu kita masuk saja duhul bab kita masuk pintu tu maknanya kita pergi ke pintu depan rumah nabi bukan belakang amama depan bukan warak warak belah sana belah belakang tempat kita bagi salam tu tempat muslimin bagi salam tu tu warai tu belah belakang rumah nabi bila kita masuk babun jibril itu amam tu jadi depan itu depan rumah Nabi. Baik, tuan-tuan masuk aja. Nanti nampak satu macam lorong kecil depan rumah Nabi. Sekarang dia jadi rak Quran. Dia rak Quran. Space dia kecil aja, Memanjang sikit. Depan rumah Nabi. Itulah dipanggil tempat Ahlus Sufah. Sahabat Nabi yang miskin tegar. Bawah lagi miskin tegar. Mereka akan duduk di situ. Nabi akan layan mereka. Kalau nabi dapat kurma, dapat susu, nabi akan terus cari mereka. Nabi tak minum dulu, tu dia Rasulullah. Ahlu Sufah akan minum dulu. Ahlu Sufah akan makan buah tamar dulu. Nabi kemudian, tu dia perangai nabi. Kuk kita kan boleh susu sambil duduk teguk susu duk intai. Ramai mana mereka tu nak kena ejah susu. <laughs> Rasulullah dah. Dia tak minum dulu. Ahlu sufah minum dulu. Bagi orang lain dulu. Tak ada sifat selfish. Mementingkan diri sendiri. Kita kena belajar. Kita jangan jadi manusia yang penting diri sendiri. Itu perangai Nabi. Kita mesti belajar fikir orang lain. Itu perangai Rasulullah. Baik, satu hari. Tempat tu juga, selain ahlu sufah lepak, tempat tu juga adalah tempat sahabat-sahabat tompang berimpun, Nabi bagi tazkirah, bagi kuliah. Nah, kita nak tengok ni. Apa sifat kita kena ada ni. Lalu Nabi seperti mana biasa menyampaikan kuliah. Saya ambil riwayat ini semua daripada Tafsir Ibn Kathir. Boleh rojok dalam Tafsir Ibn Kathir, Juzuk 28. Tengah-tengah Nabi bagi kuliah. Ramailah penuh. Pakat rapat dengan Nabi. Tiba-tiba berdiri. Di muka pintu, di babun Jibril itu, di bab Osman itu. Berdiri. Berdiri. Beberapa orang sahabat yang agak terlewat. Ha, dia pemain lewat. Terlewat sikit sampai. Lalu awal. Terlewat sikit. Mereka pun berdiri bagi salam ke Nabi. Nabi bagi salam. Nabi jawab salam. Tiba-tiba Rasulullah mengarahkan beberapa sahabat supaya bangun. Bangun dan bagi hak berdiri itu duduk. Ha, kita tengok ya. Kita nak tengok perangai munafikin dan kita nak istimbat ada satu hukum besar dalam ayat ini. Persoalannya ialah kenapa Rasulullah memerintahkan beberapa orang sahabat ampa bangun yang datang awal Empat bangun Dan yang kat pintu tadi duduk Ini persoalan pertama kita nak pecah Persoalan kedua Kita nak lihat perangai orang munafik Yang ketiga Kita nak tengok Apa kita boleh ambil Tiru apa yang Nabi ajar Baik, pertama sekali Kenapa? Limadha? Kenapa? Rasulullah perintahkan sahabat yang duduk depan dengan Nabi. Yang datang awal. Banyak awal lah jenis kalau solat bukan masbuk punya. Kita kira masbuk lah. Duk kira masbuk eh, semayang. betul. Ini, ini main awal punya. Kenapa Nabi suruh mereka bangun? Dan sahabat yang berdiri itu tolong masuk. Ulama bahas. Kerana yang di pintu yang berdiri itu. kurang lima enam orang yang lewat tu Adalah Ahlul Badar. Allahu Akbar tuan-tuan. Ahlul Badar. Sahabat di kalangan Ansar. Bukan Muhajirin. Kata Ibnu Kathir. Semua mereka Ansar. Dan mereka adalah Ahlul Badar. Allah nak ajar, Nabi nak ajar kita. Itulah keistimewaan. Itulah kehaibatan Ahlul Badar. Sebab apa? Sebab dalam hadis Nabi sebut. Wahai Ahlul Badar. Buatlah apa kamu nak. If'al ma'syikta. If'al, masih tak buatlah apa kamu tak. Nabi kata. Kerana kata Nabi, Allah telah reda kepada kamu. Allahu Akbar. Lesen Nabi Abad. Wahai Ahlul Badar, hamba nak buat apa, buat. Maknanya tak ada lah. Buat benda jahat tu tak ada lah. Isa lagi, tak ada. Oh dengar-dengar buat semua boleh bantai isa okok. Tak. Maknanya, Allah reda dah ke apa? Kenapa? Itulah pukulan badar. Walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum azillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Satu, dua, tiga, Ali Imran, juzuk empat. Allah kata ingat. Waktu aku tolong kamu dalam peperangan badar. Wa antum azillah. Antum kamu waktu tu azillah. Lemah. Kuda dua ekor. Unta tujuh puluh. Tentera tiga ratus tujuh. Tiga ratus lebih. Senjata pelepah tamar. Senjata serban koyak. Adalah sikit pedang panah. Kamu lemah. Baru dua tahun. Dua tahun di, di Madinah. Apa yang Nabi boleh bina angkatan perang dua tahun? Brigit mana Nabi boleh bina? Baru dua tahun. Pelan-pelan Nabi bina sahabat. Baru dua tahun. Mana tak lemah. Antum azillah. Dia bukan macam Fathul Makkah. Fathul Makkah sahabat dah hebat. Fathul Makkah sahabat dah kuat 12 ribu, 10 ribu Fathul Makkah Campur 2 ribu geng mu'alaf Abu Sufyan 12 ribu terbabit dalam peperangan Hunain Dia bukan macam tabuk Tentera banyak, duit banyak Sayyidina Osman bagi 700 ekor kuda Waktu perang tabuk Kuda siap pelana, siap tali Bukan kuda bogel lagu tu togel ya. Kaya dah, senang dah waktu tu, ghanimah dah banyak. Waktu yang Allah uji. Apa Allah kata? Ya ayuhan Nabi, qul li azwajika in kuntunna turidna alhayatid dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilah. Allah. Allahu Akbar tuan-tuan Bila dah Yalah dah senang Ghanimah dah banyak Allah uji. Allah uji apa? Allah uji Isteri-isteri Nabi Dia perbuat mesyuarat Sekejap lagi saya patah balik Mujadilah Ambil sikit Ayat ni Dua puluh lapan Al-Ahzab Suratul Ahzab Ayat dua puluh lapan Isteri-isteri Nabi, ibu-ibu kita, mak kita semua tu. Ummahatul mu'minin, mak kita tu. Isteri Nabi semua mak kita. Haram kahwin. Mereka mesyuarat. Aisyah pengurusi mesyuarat. Kakak-kakak -kak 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 tua tu kira uh, setuju cadangan ditutup. <laughs> kan? Kakak-kakak -kak -kak tua Maimunah. Zainab apa semua ni isteri-isteri yang tua-tua depa -tua, kira cadangan ditutup. ha, cakap banyak dah. Aisyah juru cakap apa dia? eh, jom kita jumpa tok laki kita minta gelang mah. Ha, dah kaya. Nak juga rasa kata Aisyah gelang mah, cincin mah, rantai. Salah ke Aisyah minta? Tak salah. Nabi boleh bagi. Lepas mesyuarat. kak kakak lain setuju. Sarangan dia tutup. Oh, habis mesyuarat. Aisyah pergi bercakap. Bang. Teringin bang we. Kami ni tak ada apa ni kata. Isteri-isteri sahabat boleh gak cincin satu dua bentuk. Kami tak ada apa. Boleh tak bang? sikit kami ada gelang ke apa ke Duk tengok kedai meh tu Duk 916 tu duk ada Buka elok ni bukan meh Zulian punya apa macam, -macam lah Menyimbang apa semua Kami nak meh sikit bang Kok boleh lah perhiasan Minta kat Nabi Minta jujur punya Waktu tu dah senang Tuan-tuan Muslimin-Muslimat Demikianlah Standard isteri para Rasul Itulah nilai isteri seorang rasul apabila dia minta aja turun ayat. Ya ayuhan nabi wahai nabi aku kata Allah. Qul katakan li azwajika kepada isteri-isteri engkau. In kuntunna turidun al hayatid dunya wa jika sekiranya mereka semua hendakkan perhiasan dunia maksudnya nak gelang sikit cincin apa semua boleh bagi mereka tapi beritahu mereka ummatiakunnah wa usarrihkunnah sarahan jamila. beritahu mereka aku boleh bagi gelang mah cincin mah kamu nak perhiasan dunia boleh aku bagi tapi aku ceraikan kamu dengan cerai yang baik. Sarohan jamila aku lepaskan kamu dengan lepas yang baik. Habis iddah kamu kawinlah dengan orang lain. Jangan jadi isteri aku. Allah. Allahu akbar. Ini ini Rasulullah. Bukan Nabi tak boleh bagi. Tetapi Nabi nak didik, Nabi nak ajar, itulah aku, aku dengan dunia tak ada apa. Kalau hampa tak aku boleh bagi. Tapi aku ceraikan kamu dengan cerai yang baik. Bapilah, ambillah aku bagi. Jangan jadi isteri aku lagi. Menangis Aisyah. Menangis Maimunah Zainab. Pakat teriak minta ampun pada Allah. Nah, waktu tu dah kaya. Dengar-dengar lagu ni malam ni nak tidur bini duduk urut belakang bang ponoh nak mai bang. Pak Long mai umum dah dia kata. Pak Long mai umum dah. 700 penjawat awam DG56 ke bawah bang 700. Pencen 350, Tok Imam 500. Oh, Tok Bilai 500, Tok Siak 500. Kira boleh beli rokok Advance lah. Kalau isa okok lah. Bang, juru belakang kita. Kita tak minta pun. Dia buh minyak, dia lumuk habis. Boleh tak lah bang? Boleh-boleh meh sikit besok. Kedai meh nampak offer. Sungai petani. kali-kali kata, hantar tak meh kuliah halim nasi yang alam tadi. Kan? nak mampu. nak kena kucerai kan? Kepala otak Han juga dia. Dia cari pasal. Tu hak Rasulullah. Hang tu selalu cakap lagu tu. Cakap tak ada duit sudah. Tak ada duit eh, dah ada beli rokok Cakap terus terang dengan nak gatal. Tu hukum hanya milik Rasul. Dalam Baharul Mazi Ketika mana Rasulullah bangun daripada tidur lemek Nabi. Dalam Bahru Mazi ada cerita lemek Nabi. Daripada pintalan kulit-kulit kayu pokok kurma. Hak tulah lah pintar-pintar jadi tilam Nabi. Lepas tu bantal Nabi tu sabut-sabut kulit kayu. Sabut lah. Ya. Tu bantai Nabi. Lalu bila Nabi bangkit, belakang Nabi bertika, kesan tika tu ada. Dalam Bahrul Mazi kan satu bab, kesan tika pada tubuh Nabi. Jadi tajuk Imam Termizi Bahat. Nabi bangkit, belakang Nabi kesan tikah. Saya Norma masuk, Pak Mentua dia. Masuk-masuk, teriak saya Norma. Nangis. Ya Rasulullah, kerahkan kami buat tilam untuk engkau. Kami boleh buat tilam elok punya. Nak buat tilam mana? Download pillow tomorrow begin tonight. <laughs> Nak tilam apa? Kuku. Habak tilam apa? Kami buat menangi Omar. Nabi kata Omar. Bila Omar kata Raja Parsi, Raja Rom, hempuk, tilam, duduk istana hebat. Engkau Rasul macam ni dalam bahru Mazi. Nabi kata Omar, kita bukan memburu dunia, kita buru akhirat. Tu Rasulullah. Itu bukan target kita dunia mereka ya dunia hamba dunia kita tak kita memburu akhirat dunia ni singgah sat ya boleh tidur sudah cuma jangan tidur dalam kuliah yang tu ah ya. hujan-hujan sejuk-sejuk aircon kan yang tu yang nak pesan Delena tu tuan-tuan <laughs> muslimin muslimat ini waktu tu miskin waktu perang badar miskin Waktu perang Badar Allah deklar antum azillah kamu lemah. 300 lebih lawan 1000. Serba serbi tak cukup. Tiba-tiba menang dengan izin Allah. Tu yang Nabi kata Allah redha pada Ahlul Badar. Tiba-tiba berdiri kat pintu Ahlul Badar. Nabi nak biar. Itu orang istimewa. Itu orang hebat kata kata Muqatil. Itu orang-orang yang telah mempertahankan Islam sehingga Nabi berdoa. In tahlik hadhihi isabah la tu'bad. Ya Allah kata Nabi, kalau kami kalah pada pagi Badar ini, kalau kami kalah la tu'bad. Tidak ada lagi orang akan sembah engkau. Tu hebatnya Badar. Tiba-tiba empat lima orang duduk berdiri, Kata Ibnu Kasir Mereka bagi salam Assalamualaikum Nabi jawab salam Dan sahabat yang duduk pun jawab salam Tiba-tiba Nabi tengok Allah Geng badar mai. Maka Nabi kata Bang Nabi kata Mamat empat lima orang ni ah, ha, Bangun Undur sikit ke belakang Alul badar mai masuk Ambil tempat dia bawah. Kedua kita sebut tadi munafiqin. Kata Ibnu Katsir, puak-puak munafik berbisik sesama mereka. Apa? Eh? Kata keadilanlah rasul yang adil. Munafik. Munafik depa mai kuliah. Hak tak munafik tak mai kuliah. Dia tengok filem munafik ya. Munafik satu dan dua. <laughs> Golongan munafik zaman Nabi pi kuliah tak? Pi. Pergi. Cuma mereka dalam dalam surah dalam surah Muhammad ada diceritakan sifat mereka bila mereka keluar majlis habis kuliah popok munafik keluar aja majlis keluar masjid Nabi habis solat isyak ke solat maghrib ke Nabi habis kuliah. Dia akan sembang kat luar. Empat lima orang. Baca dalam surah Muhammad. Dia kata apa. Qalu maza na'anifa. Apa Muhammad cakap apa tu? Sikit-sikit hudud. Sikit-sikit hudud. Sikit-sikit hudud. Bila nak maju. Ha tu dia. Sikit-sikit haram. Sikit-sikit haram. Maza anifa. Dia cakap apa tu? Munafiqin mai kuliah tapi hati kotor mai kuliah komplain tengah jalan mai ceramah kuliah keluar membebel seorang-seorang marah isi kuliah sifat munafik madinah Allah sebut dalam Quran jaga Allah tiba-tiba kata Ibnu Katsir puak-puak munafik dia cakap sama dia kata apa nabi lagu ni perangai kata adil bersikap adil lah. Dah orang mai awal. Pihalau buat apa. Pi suruh berdiri buat apa. Yang geng badar ni pun dah tahu kuliah mai awal lah. Ni pi singgah kedai kopi pula. Isak okok dulu. Dia tak abak yang tu. Tu aku tambah. kan. <laughs> Lu menggelewang. Mai tak mai lewat. Sebab betul lah. Apa punya Nabi lagu ni. Mana keadilan. Munafik sudah tunjuk sifat nifak. Allah. Sahabat yang Nabi suruh bangun tu tak nak bangun. Yang lagi kita baca ayat. Tak nak bangun. Amoh, apa suruh mai lewat? Padan muka kami duduk lama dah ni, ha, nak lewat-lewat duduk belakang. Depa tak mau bangun. Nabi kata bangun. Kum ya akhi. Nabi kata bangun. Kau tak tahu. Lalu Allah turunkan ayat itu. Ayat sebelah. Al-Mujadilah. Kata Muqatil. Turun pada hari Jumaat. Di dalam Masjidin Nabawi. Allah berfirman. Ya ayyuhallazina amanu. Iza qila lakum. Tafassahu fil majalisi. Fafsahu. Yafsahillahu lakum. Wa iza qilan syudhu pan syuzu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna ta khabir. Allahu akbar. Allahu akbar. Tugu nyaya. Allah teguk lalu. Allah kata wahai orang-orang beriman, kita nak istimbat apa yang kita boleh belajar hukum Wahai orang-orang yang beriman Iza qilalakum Sebab turun ayat Iza apabila qilalakum Dikatakan pada kamu Kum antum Makna orang depan Nabi Sahabat tadi Tafassahu fil majalis Berlapang-lapanglah dalam majlis Sebab peringkat awal Sebelum berdiri Nabi suruh bagi lapang. Ha, Nabi suruh, "Okey, lapang sikit, ada space tu," kata Nabi. "Wah, sahabat dah rapat dah." Ada space lagi tu, lapang-lapang sikit," kata Nabi. Iza qila lakum tafassahu fil majalis." Apabila dikatakan padamu, "Berlapang-lapanglah dalam majlis." "Fafsahu, <tip> berlapanglah." "Yafsahillahu <tip> lakum." Nanti Allah akan lapangkan untuk kamu. Baik, kita nak istimbak hukum Ulama' bahas Ayat ni ajar kita Hukum dia berjalan sampai kiamat Apa dia? Bukan pada majlis seperti itu sahaja Katalah kita dalam majlis kan Ada sepi yang kita man, man, Ada lagi ruang ni Allah suka tu Hak Ni tak payah panggil lah Memang luas, sungguh tak payah <tuk> panggil lah luas elok kan ada space lagi seorang dua boleh masuk kita kata main-main masuk Allah suka tu cuma ayat tu tengok fafsahu kamu lapangkan untuk orang yafsahillahu lakum Allah akan lapangkan untuk kamu kata ulama ayat ni bukan sekadar dalam majlis macam tu aja tetapi ayat ni mengajar kita kalau kamu lapangkan susah orang lain, kamu lapangkan kesengsaraan orang lain, kamu akan dilapangkan oleh Allah. Tu yang saya sebut tadi saya drive dalam hujan, saya teringat Dian, saya teringat Dijitra. Kita akan mula untuk lapangkan susah mereka. Kita akan mula lapangkan beban mereka kita akan mula-mula terbayang berah sadin apa semua ni kita mula bayang wang ringgit untuk kita lapangkan buat tuan-tuan muslimin muslimat Allah kata yahsahillahu lakum aku akan lapangkan untuk kamu paling tidak apa dia Allah lapangkan jiwa kita Allahu akbar tuan-tuan Allah lapangkan jiwa Tuan-tuan duit banyak dalam bank beratus ribu. Kalau jiwa sempit apa macam? Jiwa tak tenteram. Sempit. Duit ratus ribu. Masuk WhatsApp group dia orang minta derma. Dia, dia heart attack tu. <laughs> heart attack. Lenggigil. Pada orang-orang dia. Puan tak kerja lain. Derma, derma, derma. Derma. Kita duit dalam bank adalah Habuan beli rokok Lepas lah rokok tu Dengar-dengar Oh kena bagi Walau RM10 Walau RM20 Lapang tak jiwa? Lapang Kamu lapangkan orang lain Kata Allah Aku akan lapangkan kamu Itu jaminan Allah Ulama tafsir macam tu Walaupun asbab dia dalam majlis Nabi Ya sahillahulaku Yakin Allah lapangkan kita. Kamu tolong orang. Sampai masa Allah tolong kamu. Sabar ya. Ini keyakinan kita. Ya sahillah. Lapangkan untuk orang. Banji apa semua. Khabarnya sampai. Tadi saya dengar otak berita. Mon, perubahan monsun timur laut. Sampai bulan tiga tahun depan. Bulan tiga. Dua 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 ni. Cuaca macam ni ni. Diramalkan sampai Mac tahun depan perubahan angin timur monsun. Itulah perubahan monsun angin timur laut. Ini ramalan lah. Kerja-kerja Allah. Tapi ramalan ilmu manusia. Tak salah. Tiap-tiap petang hujan, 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 hujan. Maka tentu ada orang akan susah. Tak boleh toreh getah, banji. Kita hak ada rezeki, tolong lapangkan orang. Allah kata aku lapangkan kamu. Ya sahillah, aku lapangkan. Cara mana Allah nak lapang kita tu hak dia. Seperti kata Imam Ibn Atta'ilah. Ada dua wilayah kata Imam Ibn Atta'ilah. Kita belajar kitab ikam. Dua wilayah. Pertama kata dia wilayah hamba. Kedua wilayah Allah. Contoh. Doa. Wilayah hamba ialah berdoa. Wilayah Allah memperkenankan doa dan bila Allah nak perkenan tu wilayah Allah. Wilayah hamba kata Imam Ibn Athaillah doa ya, ya Allah bagian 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 tu wilayah kita. Wilayah Allah perkenankan doa. Wilayah Allah bila dia nak perkenan. Maka kata Imam Ibn Athaillah kamu jangan langgar wilayah-wilayah ini. Wilayah kamu hamba, buat style hamba. Kamu jangan cross wilayah Allah. Kamu jangan question tanya Allah, bila lagi bila lagi nak perkenan doa. Hidup dah susah ni, jangan. Lambat sangat doa menit lenguh tangan tak main-main pun. Oh, jangan cakap macam tu. Karena wilayah Allah memperkenankan doa. Kamu kira doa sudah. Tu dia duduk. Tak ada risau yan tu. Nu. Nun jerai apa semua baru nak kemas elok tu. Tu dah banjir pula balik. Tunggulah sehari dua lagi sampai lah misi tu. Untuk kita bantu dan sebagainya. Yang penting ialah. Kita memahami. Bahawa melapangkan untuk orang. Adalah perintah Allah. Fafsahu. Kamu lapangkan Aku lapangkan untuk kamu Lalu bila turun ayat tu Nabi baca, sahabat tak cakap banyak dah, terus berdiri. Berdiri terus. Diri munafik sembang belakang. Diri Ahlul Badar duduk. Specialnya Ahlul Badar. Lalu di hujung ayat, yarfa'illahullazina amanu minkum. Allah angkat di kalangan kamu orang beriman, Allah angkat lagi kita beriman ni alhamdulillah. Allah angkat lagi darjat. Darjat itu diangkat darajat dengan apa diangkat darjat? Utul ilm. Wallazina utul ilm darajat. Kita diangkat darjat kerana ilmu. Kerana ilmulah Allah angkat darjat kita. Kita manusia yang sama hamba Allah yang serupa. Allah kata aku angkat darjat kamu selain daripada takwa dan iman ialah kerana ilmu yang kamu miliki. Sebab itu, belajar, belajar, belajar proses yang tak pernah berhenti sampai kita mati. Tak pernah berhenti. Sampai kita mati jumpa Allah, belajar, belajar cari ilmu. Ada benda yang saya tak tahu. Saya kena belajar dengan ustaz lain. Kita bukan tahu semua. Ini prinsip yang kita mesti faham. Dan akhirnya, muslimin dan muslimat. Kita mesti faham bahawa hidup ini kita mesti isi dengan kebaikan. Kita jangan isi hidup dengan kejahatan. Walaupun kita dibenarkan untuk sikit happy berhibur seronok itu Islam tak larang dalam Baharul mazi kan diceritakan kisah hanzalah bukan hanzalah yang mati syahid uhud tu hanzalah yang lain hanzalah jumpa nabi ya rasulullah aku dah jadi orang munafik oh terperanjat nabi hang buat apa ni Ya Rasulullah aku dah munafik dah Dia kata dekat Nabi Nabi kata, buat apa? Ya Rasulullah kata, hanzalah Aku ni duduk dalam majlis ilmu Engkau sebut azab neraka Engkau sebut tentang siksaan neraka Aku jadi takut menangis Takut bila aku beredar dalam majlismu. On the way aku jumpa member lepak kedai kopi. Gelak kukah kukah. Lupa habak tadi. Aku bergurau dengan anak bini aku. Kata Hanzalah gelak ketawa. Sampai aku lupa apa yang kau sebut. Hilang ketakutanku. Aku dah lara ya Rasulullah. Aku dah jadi munafik ya Rasulullah. Dia mengadu kat Nabi. Nabi senyum. Nabi kata, wahai Hanzalah. Sekiranya engkau boleh berterusan. 24 jam berterusan. Macam duduk dalam majlis ilmu. Takut aku. 24 jam berterusan. Nabi kata, malaikat turun salam hang jabat tangan hang. Ulama diambil hadis ni, ulama bahas Inilah keharusan berhibur. Inilah keharusan jiwa tu dia nak something sembang-sembang. Ha, kata ulama. Ini keharusan dia bila Nabi sebut kalau hang boleh buat empat jam malaikat mai turun salam kat hang. Makna Nabi nak abak tak boleh takkan dapat. Ada sekali-sekala kita akan sembang gelak keluar ayat mata empuk meja. Dia main reunion tu. Allah, reunion universiti, reunion sekolah kan. Badan seorang-seorang India. Dulu halu Zaman eh. skodeng asrama halu. <laughs> kan dia main, main jumpa umur dah 50 Reunion sekolah. 40 tahun tak jumpa lah tingkatan 5 ni dah 57 umur 40 tahun tak jumpa masing-masing badan India sembang tu sambil duk sembang kisah lama kan kisah duk asrama ingat duk hang skodeng budak tu aku ingat nikah raya tiga anak lah yang aku skodeng tu ha hang tu dia skodeng saya patut hang mengurat dia malam tu sembang kan ha ingat tak kawan kita reking sembang gelak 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 apa semua patut tanya hang makan ubat apa lah tanya tu lah kali tanya makan ubat apa Angin cik manis Oh, aku dua belah lah gula. Pergi habis kali, tanya tu. Blood pressure apa? Dah sikit. Berapa BP yang? Ada sikit. Berapa? 200. Bawah? Bawah 200 setengah. Pai. Kau tak mampu aku ni. Berantak api aku buat biasa. Kata. Jahanam. Sembang kita sambil duduk minum gelak. Boleh aku tu? Boleh. Tak tak salah. Jangan sembang mencarut sudah. Jangan sembang lucah sudah. Jangan sembang sampai tinggal semayang. Ha, tu Allah marah. Hanzalah kena mengadu kat Nabi. Ada dalam Bahrul Mazi. Jilid 17. Nabi kata kalau boleh 24 jam takut. Malaikat main salam kat ha? Tapi tak boleh. Ha, oh, saya pergi balik. Kena kopi sama mana. Wah, sembang Liverpool. Manchester United pula. Manchester United kena lima kosong. Tiba pula mengikut MU. Kata MU dah masuk gua ke belum? Tiba pula pakai gelap pula lagu tu. Kita tahu. Tuan-tuan muslimin muslimat yang penting jaga akidah elok-elok. Yang penting jaga ibadah dengan Allah elok-elok. Sampai masa kita lapangkan orang kita lapangkan. Insya-Allah Allah akan lapangkan untuk kita. Semoga ada manfaat sedikit hampir sejam kita bahas berhubung dengan ayat 11 surah Al-Mujadilah dengan satu kesimpulan besar Hidup kita tak lama Kita nak mati bila kita tak tahu Maka lapangkanlah untuk orang lain Rebutlah peluang-peluang itu Walau seringgit, walau dua ringgit Dalam keadaan musim sekarang yang tak menentu Hujan lebat, banjir diramalkan Maka bila sampai nanti masa kita nak tolong orang Sila, ambil bahagian Lapangkan, nescaya Allah akan lapangkan untuk kita Allahu Akbar Amin Ya Rabbal Alamin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Assalatu wassalam Ala Rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Allahumma zidna ilman Warzuqna fahman Allahumma rzuqna فهم النبي وحفظ المرسل اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معسوما وصلى الله على رسول الله وعلى اله وصحبه وبارك وسلم walhamdulillahi alamin subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wallahu a'lamu bis sawab assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh